Dalam keadaan hatinya kekal dengan Islam. Hatinya duduk dengan Islam lagi. Keluar dengan terpaksa lagu mana? Dalam keadaan nak menyelamatkan nyawa. Berdepan dengan nyawa. Mana? Bukannya dalam keadaan keluar daripada Islam. Dalam keadaan berdepan dengan ujian. Gek-gek-gek-gek tak? Mana? Ujian. Gek-gek-gek-gek ujian. Hanya sekadar tak melibatkan duit ringgit tak? Melibatkan nyawa. Kita kata macam mana diseksa sahabat sampai melibatkan nyawa. Mana? Lenik pun ada lagi. Dua minggu lepas, seorang ulama syariah mari jumpa dengan Tok Guru. Di Kuala Lumpur. Dia mari ke Putih. Syekh Khalil Hindawi. Dia bagi satu CD, sekeping CD pada Tok Guru ni. CD ni, dia kata CD ini CD penindasan tentera syariah kepada rakyat syariah yang bangkit berdemonstrasi. Apa pasal CD tu tetesan? Dalam CD ni, dia tayang macam mana tentera syariah menangani demonstrasi rakyat untuk menjatuhkan kerajaan Bashar al-Assad. Mana? Menjatuhkan kerajaan al-Assad. Dalam ditayang dalam CD ni macam mana tentera tembok masjid. Tentera tembok masjid, kumrutuh masjid. Dia heret pemberontak demonstrasi, demonstrator dia heret. Dia letakkan mucung senapan atas kepala dan dipaksa supaya sebut la ilaha illa Assad, tidak ada Tuhan melainkan Assad. Siapa yang rakam ni? Tentera yang rakam. Tentera yang rakam. Orang rakaman ni tentera. Yo setok. Yo bahat. Berdarah habis. Kawan ni tak asyik sebut. La ilaha illa Asad. Dia kata kul la ilaha illa Asad. Katakanlah tidak ada Tuhan melainkan Asad. Kata tidak. La. Tidak. Dia tidak akan sebut la ilaha illa Asad. Akhirnya kerana tak tahan sangat ni. Dia seksa. Dia sedok. Berdarah habis. Sehingga kawan ni terpaksa mengatakan la ilaha illa Asad. Bila dia sebut la ilaha illa Asad, kaumnya berdiri selalu mati. Nak royak zalim manusia. Hak buat kerja elangan ni kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jatuh kafir selalu. Nana, tak ada syak wasangka lagi, sudah gugur syahadah. Orang yang meredai perbuatan ini juga gugur syahadah. Nana, ni apa yang berlaku di syariah? Kita kata macam mana sahabat Nabi kena seksa siapa sanggup lafazkan kufur. Lah ni pun berlaku. Tempat kita ni, mana? Tak seduk guna alasan ni lah. Guana lama tak nampak ngundi pun nampak duk puh lain. Eh bimbel, tak kena. Oh, tak apa hamba ni hati berasa nak lagi tapi makah-makah moga lain tu. Hati nak kau boleh lagi, makah-makah lah kedacing ustaz tapi hati kau boleh lagi. Ada juga orang lagu tu kau kan. Mana? Guano yang nampak tak ada nampak dah mari dekat dengan mengajar pun tak ada dah. Bimbel takut tukar demo, tukar sabah. Kerja apa dia? Kerja jual ikan kering. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Mau orang jual ikan kering apa berat. Baik, Nabi sebut di dalam hadis ini macam mana situasi nabi-nabi bersama dengan pengikut mereka di akhirat kelak. Ada Nabi yang langsung tidak ada pengikut. Ada Nabi yang seorang saja pengikut. Selama mana dia berdakwah, seorang saja pengikut dia. Sehingga kata Nabi, hatta rufi ali sawadun azimun. Sehingga diperlihatkan kepada aku sekelompok orang yang banyak jumlahnya. Fazanantu annahu. Fakultu ma haza ummati hazihi. Nabi kata bila dia tengok ramai kelompok manusia, Nabi kata, hak ramah ni umat aku kah? Dah Nabi tengok ramah, Nabi kata, ni ramah-ramah ni umat aku kah? Kata malaikat, tidak. Kila bal haza Musa. Hak ramah ni umat Nabi Musa. Dah Nabi tengok ni, sore hak ni, dua orang hak ni, dua tiga orang. Maka Nabi tengok ramah ni, Nabi tanya hak ramah ni umat aku. Tak. Ini hak ramah-ramah ni umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa yang ramai. Lalu dikatakan kepada Nabi, unzur ilal ufuq. Lalu disebut pada Nabi, tengoklah kamu kepada sudut yang lain. Dia tengok sudut yang lain, lebih ramai daripada hak ramai tadi. Nak rakyatnya, di antara umat yang paling ramai di akhirat kelak ialah umat Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Ramai umat Nabi Musa. Kerana di waktu Nabi Musa diutuskan kepada Bani Israel, jumlah mereka ratusan ribu yang kesemuanya beriman dengan Nabi Musa, walaupun sebahagiannya degil buat macam-macam kerana.
Nah, nah, tapi ala kulihannya secara umumnya Bani Israel ini beriman dengan Nabi Musa. Lah ni kita sambut, kita duduk dalam bulan Muharram. Nah, nah, kita sambut peristiwa hijrah. Hijrah ni tidak berlaku bulan Muharram. Hijrah ni berlaku bulan Safar. Nabi keluar daripada Mekah bulan Safar, masuk Madinah bulan Rabiul Awal. Cuma disambut pada bulan Muharram. Kenapa? Kerana memperingati peristiwa hijrah sebagai peristiwa yang menjadi tahun pertama dalam kalendar hijrah. Nah, peristiwa tu dianggap sebagai tahun yang pertama. Peristiwa yang berlaku dalam bulan Muharram yang disebut di dalam hadis ialah peristiwa Nabi Musa selamat daripada Fir'aun. Nabi Musa selamat daripada Fir'aun ketika mana Nabi masuk ke dalam kota Madinah. Nabi tengok orang-orang Yahudi berpuasa pada 10 Muharram. Kata Nabi, "Ma hazal ladzi tasumun?" Apakah hari yang kamu sedang puasa pada hari ini? Bani Israel menyatakan, "Haza yaumun salih," ini merupakan hari yang baik. "Yaumun najjallahu fihi Musa min Fir'aun wa junudi." Hari ini hari di mana Musa diselamatkan oleh Fir'aun dan tentera-tenteranya. Nabi Musa diselamatkan dari Fir'aun dan tentera-tenteranya. Diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kami puasa, kata Bani Israel. Nabi kata, "Nahnu ahaqqu bi Musa minkum," kami lebih layak untuk puasa. Sebab tu kita puasa 10 Muharram bawah. Mana? Puasa dak 10 Muharram bawah. Nampak dak bahai rokok kedai kopi juga tu. Tidak orang pah dak kan? Mana? 10 Muharram pun dak bahai rokok kedai kopi, nampak pakai cotek piuh atas kepala. Apakah piuh tu dak botok berkali tu? Kita puasa 10 Muharram untuk nak meraikan kemenangan Nabi Musa. Nabi Musa lari daripada Fir'aun. Sampai di tengah-tengah laut. Sampai di tepi laut. Depan laut. Belakang ni Musa. Belakang ni Fir'aun. Nana. Falamma tara al-jam'al. Qala Musa inna lamudrakun. Qala ya Musa inna lamudrakun. Bila bertembung di antara dua puak. Berkatalah Bani Israel, "Wahai Musa, kita telah dikepung oleh Fir'aun." Bani Israel ini dibawa oleh Nabi Musa sampai tepi laut. Nak lari tak boleh. Belakang Fir'aun. Depan laut. Berkatalah Bani Israel, "Wahai Musa, inna lamudrakun." Kita telah dikepung oleh Fir'aun. Berkata Musa, "Qala la takhaf inna ma'iyya rabbi sayahdin." Berkata Musa, "Wahai Bani Israel, jangan takut, jangan bimbang. Allah Ta'ala akan memberikan jalan keluar." Depan ni laut, belakang ni Fir'aun. Nak tabik ke mana? Tapi keyakinan Nabi Musa kepada Allah Ta'ala. Sifat seorang pemimpin. Mana pemimpin mana boleh dia tunjuk takut kau kan? Lama dia pun sudah kerja dah. Mana? Dah lah orang lain pun sudah kerja, dia sudah kerja juga. Kau pucat orang. Doktor pula gitu. Mana sebab tu cerita seorang pesakit nak kena bedah. Mana nak kena bedah, doktor nak bedah dia ni, dia ketak legang, ketak. Bapa awak ketak ni takut benar ni. Saya ni doktor, saya pertama kali kena bedah ni. Mana? Saya bimbel, saya takut, saya pertama kali kena bedah. Doktor ni kata, "Awak jangan bimbel, tak apa, tak ada masalah." Saya tak bimbel, saya pertama kali juga bedah orang ni. Mana? Saya pertama kali juga bedah orang. Oh, kau tak menegur kami ni. Mana? Seorang doktor ni kena bagi semangat pada kau orang. Pemimpin lagu tu juga. Dalam keadaan rakyat tengah bertembung dengan keadaan yang mencemaskan. Dia kena tunjuk sikap. Memberikan ketenangan kepada rakyat dan pengikut dia. Nabi Musa kata, "Jangan bimbang." Qala la takhaf inna ma'iyya rabbi sayahdin. Jangan kamu ni bimbang, kerana Allah Ta'ala akan memberikan jalan keluar. Dan jalan keluar ini merupakan mukjizat yang agung. Nabi Musa diperintahkan akak tokak dia, katak di laut. Laut ni terbelah dan memberikan laluan pada Nabi Musa untuk lari ke sebelah sana. Peristiwa ini berlaku di dalam bulan Muharram. Dan kelebihan Nabi Musa dan umatnya ini ialah kerana bilangan mereka yang ramai. Nabi Musa bertembung dengan pelbagai ujian. Ujian daripada Fir'aun. Dan ujian daripada baninya, daripada kaumnya sendiri. Sebab tu tuan-tuan sekalian, kalau kita baca dalam Al-Quran, diceritakan kisah Bani Israel cukup panjang lebar. Dalam Quran tuan-tuan belek surah Al-Baqarah, start daripada 40 ayat. Mana? Ayat ke-40 lebih kurang tu. Tuan cerita tentang Bani Israel daripada awal juzuk pertama sehingga akhir juzuk. Sehingga awal juzuk yang ketiga, akhir surah Al-Baqarah. Derek cerita Bani Israel. So Allah telah sebut tentang cerita Bani Israel.
mereka derhaka kepada Allah, mereka ambil anak lembu sebagai Tuhan mereka. Inilah kisah Bani Israel. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Nabi Musa ini, Nabi kata aku tengok umat Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Baik, lalu Nabi kata kultu ya. Nabi menyambung ceritanya, faiza sawadun yamlaul ufuq. Tiba-tiba aku tengok macam mana aku melihat faiza sawadun yamlaul ufuq, bila diperintahkan kepada aku melihat kepada sudut yang lain, aku melihat suatu kelompok manusia yang jauh lebih ramai daripada kelompok tadi. Lalu dikatakan itulah dia umatmu wahai Musa, wahai Muhammad. Nabi kata umatku akhirat esok-esok ni fi afaqis sama, aku melihat seolah-olah memenuhi ruang di bawah ruang langit. Maknanya kalau dan ruang dia tengok ni sejauh sawah jannah mata memandang. Ramanya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak. Dalam ramai-ramai ini kata Nabi, wa minhum 70 alafan yadkhuluna al-jannata bighairi hisab. Kata Nabi, daripada ramai-ramai umatku ini ada 70 orang masuk syurga, 70,000 orang masuk syurga tanpa hisab. Nah, Nabi kata dalam ramai-ramai umat aku ini, wa ma'ahum 70 alafan yadkhuluna al-jannata bighairi hisab. Daripada ramai umat aku ini 70,000 orang masuk syurga tanpa hisab. Siapa dia 70,000 orang? Nabi tak sebut siapa dia. Fadakhala, kemudian Nabi masuk dalam rumah dia. Lepas Nabi kata 70,000 orang, Nabi masuk dalam rumah. Bila Nabi masuk dalam rumah, lalu dikatakan kepada sahabat-sahabat ni, sahabat pakat duk kecek belakang. Dah Nabi royak tak habis ni, pakat duk kecek buat spekulasi. Mana? Buat spekulasi, buat cerita belakang. Siapa dia 70,000 orang ini? Maka dikatakan kepada mereka, 70,000 orang ini, nahnu allazi amanna billah wattaba'na rasulahu fa nahnu hum. Kata sahabat ni, kitalah orang yang masuk 70,000 orang. 70,000 orang tu kita. Sebab apa? Sebab kitalah orang yang hidup pada zaman Nabi dan beriman pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana? Mari pula orang lain pula kata dak. 70,000 orang ni tidak ni. Mereka berkata 70,000 orang ini ialah hum auladunal lazina wulidu fil islam fa inna wulidna fil jahiliyah. 70,000 orang ni anak-anak kita, zuriat kita yang tak pernah sembah berhala. Kita ni pernah sembah dah berhala. Sahabat kata 70,000 orang ni bukan kita, anak-anak kita. Anak kita ni lahir dalam keadaan dia Islam, memeluk agama Islam. Mereka ni Islam daripada lahir. Kita pula tunduk pada berhala dah. Jamin gitu, maka kita tidak termasuk 70,000 orang. Maka bila duduk geger kat luar tu, boyong kat luar tu, Nabi keluar. Faiza balagha an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Sampailah berita ini pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu fa kharaja, Nabi keluar. Kata Nabi faqala. Hak 70,000 orang masuk syurga tanpa hisab ini, mereka ni kena ada 4 ciri kata Nabi. Ada 4 ciri kata Nabi. Nah, 70,000 orang masuk syurga tanpa hisab ni kena ada 4 ciri. Apa dia? Yang pertama, humul lazina la yastarqun. Mana? Orang yang masuk syurga tanpa hisab ni, yang pertama humul lazina la yastarqun.